Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global Kita bertemu dalam segmen Midweek Update pertengahan minggu 2 hari bulan Mei 2024 Seperti biasa, dalam video ini Yang pertama kita akan melihat Bagaimanakah dengan performance pasaran-pasaran utama Yang saya perhatikan untuk sepanjang seminggu yang lepas Seterusnya kita akan melihat kalender ekonomi Dan juga kita akan melihat apakah news yang telah menjadi headlines pada muktahir ini Finally kita akan lihat bagaimanakah dengan price action pergerakan harga untuk empat pasaran utama yang saya perhatikan. So kawan-kawan jangan ke mana-mana, stay tuned. Alright, jadi yang pertama sekali Hang Seng dilihat membuat peningkatan yang paling baik untuk 7 hari yang lepas ini dengan meningkat hampir 3.3%. Copper juga dilihat masih lagi membuat peningkatan untuk minggu ini iaitu meningkat 2.2%. Nikkei meningkat 1.65%. Kuala Lumpur Composite Index juga meningkat sedikit 0.3%. Ringgit Malaysia juga mengukuh sedikit berbanding dolar iaitu meningkat 0.14%. Gold juga dilihat meningkat 0.14% sahaja untuk minggu ini. Dolar Index dilihat membuat sedikit kelemahan jatuh 0.17%. 100 Technology Nasdaq jatuh 1.2%. Oil jatuh agak banyak untuk sepanjang seminggu ini jatuh negatif 5.32% dan Bitcoin jatuh paling banyak iaitu hampir 9.3% untuk sepanjang 7 hari yang lepas. Seterusnya sejak semalam Bitcoin terus lagi membuat kejatuhan sebanyak hampir negatif 4% manakala gold dilihat membuat peningkatan hampir 1% sejak daripada semalam. Kita ni trader kan Memang ada setup atau signal yang jadi favorite kita untuk kita trade. Biasanya kalau trade setup favorite kita ni keluar, memang tak mengecewakan lah. Tapi kadang-kadang sebab capital kita kecil, kita tak dapat manfaatkan setup itu. Lebih sakit hati kalau setup favorite kita itu betul-betul menjadi. Jadi perkara macam ini tak akan terjadi kalau kita trade kat Tio Markets. Teo Markets baru-baru ini Memperkenalkan features terbaru mereka untuk para trader yang ingin memaksimalkan keuntungan dari perdagangan. Theo Markets kini menawarkan kelebihan yang pertama unlimited leverage atau tiada had leverage dan yang kedua no margin requirements ataupun tiada keperluan margin perdagangan. Tapi bukan itu sahaja. Tio Markets juga mempunyai pelbagai jenis akaun untuk keperluan kita semua. Manfaatkan spread dan fees yang rendah untuk menjana lebih keuntungan dari perdagangan. Tio Markets adalah broker dengan pelbagai regulasi global dengan customer support yang pantas 24 jam sehari 7 hari seminggu. Jadi kalau kawan-kawan dah sedia untuk merasai kelainan berdagang dengan Tio Markets, buka akaun dengan deposit yang rendah dan gandakan keuntungan anda dengan unlimited leverage dari Tio Markets. Untuk keterangan lanjut sila refer di description di bawah video ini. Seterusnya kita akan lihat bagaimanakah dengan pengumuman data-data ekonomi yang telah keluar sepanjang minggu ini. Jadi yang pertama sekali kita lihat dahulu data daripada China eh data manufacturing dan non manufacturing PMI. Untuk manufacturing PMI dilihat membuat sedikit kejatuhan daripada 50.8 pada laporan sebelum ini kepada 50.4. Walau bagaimanapun data ini adalah lebih baik daripada consensus analyst 50.3 dan seterusnya data untuk services non manufacturing PMI dilihat jatuh agak banyak iaitu daripada 53 kepada 51.2 juga data ini adalah lebih lemah daripada consensus analis Walau bagaimanapun daripada sudut data caixin manufacturing PMI dilihat membuat peningkatan daripada 51.1 kepada 51.4 jadi basically data manufacturing di china dilihat membuat peningkatan untuk sepanjang bulan april seterusnya untuk data CPI data inflation European Union EU dilihat membuat kejatuhan eh daripada 2.9 kepada 2.7%. Jadi ini adalah satu laporan yang positif yang menunjukkan sedang berlaku penurunan daripada inflasi di kawasan EU. Seterusnya untuk data GDP EU juga dilihat membuat peningkatan eh iaitu meningkat daripada 0.1% kepada 0.4%. Jadi data-data yang keluar daripada EU iaitu data CPI, inflasi dan juga data GDP, kedua-dua data ini adalah data-data yang positif untuk ekonomi EU. Alright, seterusnya data ADP Employment Change daripada US dilihat mencatatkan angka yang lebih positif daripada consensus analyst iaitu mencatatkan 192,000 berbanding consensus 175,000. Walau bagaimanapun data ADP ini adalah lebih lemah daripada data actual ADP yang diumumkan sebelum ini pada 208000 ribu. Seterusnya untuk data ISM Manufacturing PMI US, data yang dilaporkan pada malam tadi adalah data yang negatif iaitu 49.2 berbanding dengan laporan sebelum ini 50.3 dan juga lebih rendah daripada Consensus Analyst 50. Jadi basically data ADP dan data manufacturing ini kedua-duanya menunjukkan kelemahan daripada laporan sebelum ini. Dan seterusnya yang lebih penting pada malam tadi pengumuman daripada pada FOMC Federal Reserve yang membuat keputusan untuk mengekalkan kadar faedah Fed fund rates pada paras 5.5% seperti mana pada keputusan sebelum ini. Alright, seterusnya pada hari ini kita akan ada lagi pengumuman data ekonomi yang sangat-sangat penting yang terutamanya ialah data non-farm payroll yang akan diumumkan pada malam nanti pukul 8.30 yang mana analis menjangkakan data non-farm payroll adalah 240,000 243,000 lebih rendah daripada data sebelum ini 303,000. Next kita juga akan ada data ISM services PMI daripada US yang akan diumumkan pada pukul 10 malam yang mana data ini juga dijangka akan memberikan kesan terhadap pergerakan pasaran. Alright, seterusnya apakah berita yang telah menjadi headlines dalam masa Muktahir ini? Yang pertamanya again ialah data pengumuman daripada Federal Reserve untuk mengekalkan kadar faedah di US pada paras 5.25% sehingga 5.5%. Jadi basically keputusan ini telah pun dijangka oleh pasaran. Walau bagaimanapun terdapat beberapa intipati penting. Yang pertamanya bahawa Federal Reserve tidak tidak bersedia untuk membuat sebarang pemotongan kadar faedah dalam masa yang terdekat ini kerana data inflation yang dilihat semakin meningkat pada muktahir ini. Yang keduanya juga, Jerome Powell turut memaklumkan bahawa besar kemungkinan juga tidak akan berlaku sebarang kenaikan kadar faedah seterusnya daripada sini. Jadi apa yang kita boleh dapat daripada sini adalah kadar faedah semasa ini mungkin akan bertahan lebih lama daripada apa yang dijangkakan. Selain daripada itu, untuk para pasaran Japanesean Japanesean telah membuat peningkatan dua kali dalam minggu ini yang mana pasaran melihat bahawa ini adalah campur tangan intervention yang telah dilakukan oleh Bank of Japan untuk mengukuhkan semula mata wang yen yang telah turun agak banyak sejak mutakhir ini iaitu telah pun mencapai paras 1.60 untuk 1 US dollar. Walaupun Bank of Japan belum membuat sebarang kenyataan rasmi bahawa mereka telah pun membuat intervention tetapi pasaran melihat bahawa dua kali pergerakan besar dalam Japanese yen dalam minggu ini besar kemungkinan adalah intervention yang telah pun dilakukan oleh Bank of Japan. Jadi seperti yang telah saya explain dalam video berkenaan dengan Bank of Japan dalam bulan lepas bahawa memang kita menjangkakan akan berlaku intervention daripada Bank of Japan dan sekiranya intervention mula berlaku Bank of Japan akan membuat beberapa siri intervention ia bukan hanya satu kali saja tetapi akan berlaku beberapa kali seperti mana yang berlaku pada tahun-tahun sebelum ini jadi berkemungkinan besar kita akan terus dapat menyaksikan beberapa siri lagi intervention untuk mengukuhkan mata wang yen daripada Bank of Japan dalam masa beberapa minggu dan beberapa bulan ini seterusnya keadaan protes daripada universiti-universiti utama di US untuk memprotes terhadap sokongan yang berterusan kerajaan US terhadap Israel begitu juga untuk memprotes kekejaman yang dilakukan Israel terhadap Palestin semakin meningkat muktahir ini jadi ini menunjukkan bahawa kebanyakan para student dan juga rakyat kebanyakan di US telah pun bosan telah pun muak dengan sokongan berterusan unconditional support terhadap Israel dengan semalam pihak polis menahan 300 student di Columbia University jadi pada pandangan saya momentum protes yang sedang berlaku di US ini mungkin akan menjadi semakin besar sekiranya tiada perubahan polisi daripada Israel dan juga daripada US terhadap Palestin. Anyway, ini adalah satu perkembangan yang positif yang menunjukkan suara dan solidariti bukan saja daripada negara Islam tetapi juga daripada US dan juga daripada Eropah yang mana sedang berlaku banyak protes daripada student terhadap kerajaan masing-masing. Alright, jadi seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan pergerakan harga untuk empat pasaran utama yang saya perhatikan. Jadi yang pertama sekali kita akan melihat kepada pasaran 100 teknologi Nasdaq. Berdasarkan kepada data-data ekonomi yang telah keluar mutakhir ini, ada data yang negatif dan ada data yang positif. Sebagai contohnya, data China PMI adalah data yang positif untuk pasaran equity. Walau bagaimanapun, data PMI daripada US adalah sesuatu yang negatif. Jadi jadi basically data-data ekonomi memberikan signal yang bercampur-campur mix terhadap pasaran ekuiti. Seterusnya daripada sudut geopolitik, keadaan masih sama iaitu keadaan geopolitik adalah sesuatu yang negatif untuk pasaran ekuiti. Dan seterusnya daripada sudut central bank, Federal Reserve malam tadi telah pun mengumumkan untuk mengekalkan kadar faedah pada paras semasa ini jadi ini pada pandangan saya memberikan kesan yang agak neutral untuk pasaran equity overall pandangan saya pasaran Nasdaq pada masa ini berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bullish untuk short term ini dengan pandangan long term masih kekal berada dalam keadaan yang bullish. Seterusnya untuk minggu ini kita masih ada lagi pengumuman data non farm payroll pada malam esok yang dijangka akan memberikan kesan terhadap pasaran equity terutamanya untuk pasaran Nasdaq. Alright, seterusnya daripada sudut pergerakan harga, jadi dalam video pada hari Isnin yang lepas saya telah berkongsi pandangan bahawa berkemungkinan Nasdaq boleh mem buat kejatuhan kembali terutamanya di paras 17800 sehingga ke paras 18000. Jadi kita dapat melihat Nasdaq membuat kejatuhan selepas gagal memecahkan paras resisten 17800 jatuh sehingga ke paras 17300. Alright, jadi seterusnya untuk pergerakan short term ini saya merasakan berkemungkinan Nasdaq boleh meningkat untuk mencuba kembali paras resisten 17800 ini sekiranya paras low semalam 17300 ini boleh bertahan. Jadi pada pandangan saya paras 17300, paras 17400 ini adalah kawasan yang baik untuk kita membuat buy dengan target yang terhampir ialah di paras resistant 17500 dan juga 17800. Seterusnya paras support yang agak penting untuk Nasdaq untuk short term ini adalah di paras harga 17000. Overall untuk short term ini saya melihat pasaran Nasdaq berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bullish. Alright seterusnya kita lihat pula untuk pasaran Gold XAUUSD. Jadi daripada sudut ekonomik data yang telah diumumkan pada terakhir ini, saya melihat data-data ekonomi juga memberi kesan yang bercampur-campur untuk pasaran Gold. Seterusnya daripada sudut geopolitik, keadaan geopolitik adalah sesuatu yang positif yang boleh menyokong kenaikan dalam pasaran gol lagi dan juga yang agak penting laporan aa, demand untuk gol pada quarter 1 especiallynya daripada central bank menunjukkan peningkatan lagi untuk quarter 1 2024 ini jadi ini menunjukkan bahawa trend central bank untuk membeli emas masih lagi berterusan meningkat pada mutakhir ini. Jadi itu juga adalah sesuatu yang positif untuk pasaran gold. Overall, pandangan saya pasaran gold berada dalam keadaan yang neutral untuk short term ini tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bullish dan seterusnya pandangan long term gold masih terus kekal berada dalam keadaan yang bullish. Alright, seterusnya daripada sudut pergerakan harga. Jadi dalam video pada hari Isnin yang lepas bahawa saya telah pun berkongsi pandangan bahawa paras 2320 paras 2340 ini adalah kawasan yang berpotensi untuk kita mengambil position short untuk trade jangka pendek dengan target ke paras 2260. Jadi seterusnya kita dapat melihat gold benar-benar membuat kejatuhan walau bagaimanapun tidak sampai ke paras target 2260 ini gold kembali meningkat mulai semalam daripada paras 2280. Jadi seterusnya pada masa ini saya hanya melihat pasaran gold berada dalam keadaan yang neutral sahaja. Maybe gold masih lagi boleh meningkat tetapi pada pandangan saya maybe paras 2360 2380 berpotensi untuk menjadi kawasan resistant yang boleh memberikan tekanan jualan untuk gold Walau bagaimanapun, untuk pergerakan very very short term ini, saya menjangka gold masih lagi boleh meningkat. Again, untuk mencuba paras resistance 2350 ataupun 2360. Overall, again, pandangan saya gold berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih sedikit kecenderungan terhadap bullish. Dengan paras sokongan yang agak penting pada masa ini adalah di paras 2260 dan 2280 dengan paras resistance yang terhampir ialah di paras 2 2350 dan 2360 Alright, seterusnya untuk pasaran Bitcoin eh. Jadi daripada sudut data-data ekonomi, sama juga keadaannya, data-data ekonomi memberikan kesan yang agak mix, agak bercampur-campur untuk pasaran Bitcoin. Di samping daripada itu, daripada sudut geopolitik, keadaan geopolitik adalah sesuatu yang negatif untuk pasaran Bitcoin pada masa ini. Jadi berdasarkan kepada keadaan semasa ini, saya melihat pasaran Bitcoin berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bearish untuk short term ini Walau bagaimanapun untuk pandangan jangka panjang, saya masih lagi kekal bullish untuk pasaran Bitcoin. Seterusnya daripada sudut pergerakan harga, jadi pada hari Isnin minggu lepas, saya menjangkakan pasaran Bitcoin akan membuat kejatuhan untuk mencuba paras support di paras 60000 dan 60500 dan berkemungkinan di sini kita boleh menjangkakan rebound dan Bitcoin boleh meningkat kembali. Tetapi nampak gayanya paras 60000 ini berjaya dipecahkan. Dan Bitcoin jatuh sehingga ke paras RM56,500 pada low semalam. Jadi berdasarkan keadaan semasa ini untuk short term walaupun saya berada dalam keadaan yang neutral untuk pasaran Bitcoin tetapi untuk short term ini kecenderungan saya pasaran Bitcoin lebih berada dalam keadaan yang bearish. Jadi pada pandangan saya sekiranya berlaku pullback Bitcoin mencuba paras 60000 dan 61000 ini berkemungkinan itu adalah paras yang sesuai untuk kita membuat short pasaran Bitcoin dengan target untuk short term ialah di paras 52000 dan di paras 5 ribu. Again untuk short term ini pandangan saya Bitcoin adalah berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bearish dengan paras resisten yang terhampir ialah di paras 61000, 63000 dengan paras sokongan yang seterusnya ialah di paras 53000 dan di paras 54000. Alright seterusnya kita akan melihat pula untuk pasaran US Oil WTI. Jadi daripada sudut data-data ekonomi muktahir ini seperti data China PMI, data China mana PMI ini adalah data yang positif untuk pasaran oil. Walau bagaimanapun data US PMI dan juga data GDP daripada US adalah sesuatu yang negatif. Di samping daripada itu, data pengeluaran oil daripada US menunjukkan peningkatan pada mutakhir ini. Jadi peningkatan dalam supply oil daripada US ini adalah sesuatu yang negatif untuk pasaran oil. Walau bagaimanapun daripada sudut geopolitik, keadaan peperangan Ukraine dan Rusia, konflik di Middle East masih lagi menjadi faktor yang positif yang boleh menyokong kenaikan dalam pasaran oil. Jadi berdasarkan kepada keadaan semasa ini saya menukar pandangan saya untuk oil daripada neutral bullish kepada bearish untuk pasaran oil untuk short term ini dengan pandangan jangka masa panjang oil adalah berada dalam keadaan yang neutral sahaja. Alright, seterusnya kita akan melihat kepada pergerakan harga untuk pasaran WTI, kemudian memecahkan juga paras support di paras 80 dan 81 dolar jatuh sehingga ke paras 78.45 dolar jadi ini menunjukkan momentum bearish yang agak strong yang berlaku dalam pasaran WTI jadi untuk pergerakan short term ini saya melihat sekiranya berlaku pullback untuk pasaran WTI kepada paras 79.5 ataupun paras 80 dolar berkemungkinan ini adalah kawasan yang baik untuk kita mencari potensi sel di kawasan ini dengan target yang seterusnya ialah di kawasan 76 dan juga 70 dolar again untuk short term ini saya melihat pasaran oil adalah berada dalam keadaan yang bearish dengan paras resisten yang paling hampir ialah di paras 80 dolar dan juga 81 dolar dengan paras sokongan yang terhampir ialah di paras 78 dolar dan juga di paras 77 dolar alright jadi itulah update pertengahan minggu untuk hari ini Again apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan again pasaran juga boleh berubah pada bila-bila masa sahaja. Finally semoga perkongsian ini bermanfaat. Saya sangat menghargai sokongan kawan-kawan especiallynya yang sentiasa meninggalkan sepatah dua kata di ruangan komen. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.